kes ya. Oh, itulah kembar. Air dia dari kembaran hidup saja. Jangan lupa like, komen dan share. Meru amat. Masa amat meru. Balik boleh meru. Apa melihat boleh mata meru. Maya, gimana sih? Oh, gelap. Pas apa tu? Pasir. Tu rumah. Macam pung. Baju bandit. Dah leh dah. Memang itu potong. No.
mari. Okay, stop. Apa nama? Pening lagi, pening.